Perdana Menteri mahu anggota Jabatan Sukarelawan Malaysia RELA terus bersama kerajaan Perikatan Nasional PN bagi memastikan negara kekal aman dan membangun. Tan Sri Muhyiddin Yassin berkata RELA adalah antara platform terbaik kerajaan ke arah memupuk perpaduan dalam kalangan rakyat pelbagai kaum di negara ini. Sebagai barisan penting di negara ini, beliau berharap RELA akan terus bersama kerajaan untuk membangunkan Malaysia menjadi negara maju, aman dan harmoni. Beliau berkata demikian pada majlis perhimpunan bersama anggota RELA Sabah di Dewan Chancellor Universiti Malaysia Sabah UMS pada Sabtu 29 Ogos.